telah dewasa, telah dewasa, dan mereka akan memahami, mereka akan memahami, akan memahami, akan memahami, akan memahami, jadi akan memahami bahawa pendidikan seks itu penting bila mereka pilih. penting bila mereka dewasa kelak. Ya, kedua cadangan, kedua yang disyorkan, cadangan kedua yang disyorkan untuk kerajaan, untuk kerajaan laksanakan adalah memberi